Dan dia kata maximum speed iaitu Vmax pula adalah 3 ms negatif 1. Find the frequency particle motion, frequency of the particle motion, dia nak F dan nak amplitude. Okay, so bila kamu ada A maximum dan juga V maximum, awak boleh relate dia dengan menggunakan equation. Maksudnya awak kena guna equation dia, awak kena compare untuk awak dapatkan informasi. Contoh, apa equation A maximum? Kita baru je cakap A maximum akan berlaku bila displacement kamu maximum. So kita simply terus guna A maximum sama dengan omega square. Terus substitute A dekat tempat omega square X tadi. Alright. And then ini untuk maksimum V pula, V maximum hanya akan berlaku bila displacement kamu kosong. So kita guna equation plus minus omega set A square minus X square. So bila X kamu kosong, X ini kosong, ini dah kosong. So kamu tinggal plus minus omega set A square. Set dengan square ni cancel. So apa jadi kepada equation ini? Dia adalah omega A. So Vmax sama dengan omega A, Amax sama dengan omega square A. So kalau kamu tengok term-term yang kamu ada dekat sini adalah term yang sama sahaja. So apa yang kamu boleh buat? Kamu dah ada nilai untuk Amax dengan Vmax. Awak compare lah. 18 sama dengan omega square X. Ini yang pertama kamu. And then untuk Vmax pula 13 sama dengan omega A. Jadikan A sebagai subjek kamu. Jadikan A sebagai subjek. Bahagi apa semua? Contoh ini 18 divided by omega square sama dengan A. Ini pula akan jadi 13 divided by omega sama dengan A. So dua-dua ni adalah A. So 18 over omega square is equals to 13 over omega. Boleh dapatkan nilai omega daripada sini. Dapat omega dulu. Dah dapat omega. Kita balik dalam mana-mana equation, satu ataupun dua ni, dapatkan nilai amplitude kamu. Okay? Okay, Miss. Next adalah soalan 6. Question 6. Okay, what you have in question 6 adalah given mass blah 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 fixed at the other end shows the displacement versus time. So kita ada graph displacement versus time. And as you can see, kita ada dua cycle dekat sini. Satu, dua. General graph kita, satu cycle gives you period. Okay, satu cycle gives you period. Maksudnya 0.2 ni adalah period kamu. 0.4 ni adalah dua kali period sebab dah dua cycle. Period adalah time taken to complete one cycle sahaja. Dekat sini kita ada dua cycle. So kalau dia ambil masa 0.4 untuk complete dua cycle, untuk satu cycle dia adalah 0.2. So I know my period from the comparison between the general graph here and then I also know my amplitude here. Ini A. Ini negatif A saya. So dah dapat informasi dekat sini. Dia suruh cari determine the equation of displacement. Okay, equation of displacement. Okay, ini kita dah buat a few times juga. Okay, we'll do one last time here. Okay, general equation dia adalah X is equals A sin omega T. Okay, ini adalah general equation dia dekat sini. Okay. A dah tahu, omega boleh cari daripada T. Okay, and then kita pun masukkan dalam semua term dalam equation, kita akan dapat X sama dengan 1.8 sin 10 pi T. Okay, kenapa saya tak letak plus minus V dekat sini adalah kita hanya akan start dengan plus minus V if the question tak ada graph. Bila dia dah ada graph, kita boleh tengok dengan jelas. Kita boleh tengok dengan jelas whether
Bila T sama dengan kosong, X kamu duduk mana? Kita nampak dengan jelas. So bila dekat sini memang dia duduk dekat kosong, so saya tahu V saya kosong. Unless if it did not start here, then I will add plus pi over 2 atau saya akan tukar bentuk graf saya jadi cos. Tapi syllabus kamu kebanyakan memang sign graf je lah, tak payah risaulah. Kalau when it comes to exam, dia akan tanya sign graf saja, syllabus yang terbaru. Okay, sebab dia dah have simplified the syllabus so much. So kamu tak payah risau, dia takkan keluarkan shift tu banyak lah. No, last year pun tak ada, the year before pun tak ada. Yang sebelum-sebelum tu syllabus lama. So this is your general equation. Okay, I repeat myself, I did not write here plus minus V atau saya tak cari nilai V adalah sebab when I look at the graph, I know when T is equals to 0, my X is also equals to 0. So saya tahu bila ini 2, my V kosong. Okay, and then next dia minta velocity and acceleration. Okay, since kita dah ulang soalan pasal equation ini few times, can I just allow you to do by yourself? Boleh ke kamu cuba practice? Boleh, Miss. Awak boleh start daripada sini. V, kita differentiate X je. And then A, kita differentiate V pula. So dapatkan V dulu, baru boleh differentiate. Senang. Saya pun, kalau kamu tengok ada one of the question, saya explain macam mana nak differentiate. Saya kata, jangan usik ini, tulis balik, ini tulis balik. Lepas tu, apa saja di depan T, bawa ke depan, and then differentiate 3 go. Satu je benda kita akan differentiate, iaitu literally the 3 go sahaja dekat sini. Kamu akan tukar dia. Sin jadi cos, cos jadi negative sin. Itu je. Okay, so you try to do that question. Okay, we look at question 7. Question 7, a block of mass 100 kg is suspended from a vertical helix spring. So dia berada vertical begini. Spring constant of 20 Newton, ini K kamu. The block is pulled to a distance of X is equals to 2 cm from its equilibrium position. Maksudnya awak dah tarik dia sampai ke 2 cm from the equilibrium position. So kita pun faham ini adalah amplitude kita lah. Next dia cakap, find the period of the oscillation. So kita nak cari T dekat sini, kita nak cari period. Okay, kita nak cari period dekat sini. Okay, soalan kita berkaitan spring. So ada dua cara untuk awak cari period. Sebenarnya dia dah mention ini adalah spring, awak boleh terus guna equation of spring iaitu 2 pi sed M over K. Okay, M over K. M ada, K ada, boleh terus dapat. M dekat sini adalah 100 gram. Remember to convert dia pergi kg. Dia kena dalam kg sebab T kita dalam second. Okay, remember untuk convert. Kamu akan dapat jawapan 0.44. So settle lah. Sebab dia dah mention dalam soalan terang-terang ini adalah spring. So saya boleh simply guna equation of period dekat sini. Sebab kalau kamu perasan, last subtopic kita adalah period untuk specifically for pendulum dan juga specifically for spring. And then maximum velocity of the block. Maximum velocity of the block, Vmax. Bila dia cakap Vmax, dia kena automatically come to your mind, Vmax hanya berlaku at X equals to 0. Ini memang by now, memang awak kena like literally train your brain to think. V maximum hanya akan berlaku bila X is maximum. X is equals to 0. Sorry I repeat myself. V maximum hanya akan berlaku bila X is equals to 0. So you write your equation of velocity. Kita ada dua. Satu with respect to time, satu lagi with respect to X. Kita tulis yang X itu. Plus minus omega square root A square minus X square. Ini with respect to displacement. Ini with respect to time. Kita tak nak yang time. Sebab kita tahu V maximum berlaku pada displacement yang kosong. Tapi kita tak tahu pada saat keberapa dia akan berlaku. So kita tak nak guna yang ada T. So substitute ini jadi kosong. So awak akan end up dengan plus minus omega square root A square. So ini cancel. So V maximum, equation dia sebenarnya adalah, lepas ni tak payah nak susah-susah derive, automatically dia adalah omega A sahaja, sentiasa. V maximum is always equals to omega A. A maximum pula sentiasa omega square A.
Okay, ini selepas kita derive lah, tapi you have to do few questions so that you can see kenapa dia jadi macam ni. Saya tak ajar awal-awal kata suruh kamu hafal inilah, saya explain dulu. Dia hanya akan berlaku bila X kosong, kita substitute masuk and so on, you will end up with this one. So masukkan omega kamu dan juga A. A tak ada masalah, ada dalam soalan. Omega, kena cari omega dulu sebab omega tak diberi dalam soalan. Macam mana nak cari omega? Dah ada period. Okay, you know your period, omega is equals to 2 pi over T. Get your omega there. And then total energy of the system. Energy of the system, by now kita dah buat banyak juga soalan dekat sini iaitu E is equals to half M omega square A square. Ini adalah total energy. Okay. M ada dalam soalan, omega kita dah cari dan juga boleh cari sebab dah ada period A square. Okay. Ataupun kalau kamu nak, K adalah M omega square juga. So, awak boleh terus substitute half K A square pun boleh sebab nilai K kita dah diberi dalam soalan. If you can remember this one, you can also use this equation. Kalau ini pun tak ada masalah sebab omega kita ada. Alright. Next adalah soalan 8 lah. Boleh ke laju sangat? Boleh. Okay, Miss. Okay, masih follow kan? You guys are following me kan? Masih. Follow, Miss. Yes. Okay. Kalau macam tu, saya proceed je. Soalan 8. Okay, what you have here is 3 block attached string frictionless. The block experience no net force. When the block is to the left of point B, the spring pushes it to the right. The block, ini soalan 6. Okay, panjang juga soalan ni, kejap. The mass is pulled to the right from point C. Release at time t equals to 0. The block then oscillates between A and C, takes 40 seconds to complete 20 oscillation. Assume the system consists of block and the spring, determine. Okay, apa kita ada dekat sini adalah kita ada block ini attached to the spring dekat sini. Dia kata when the block is to the left of point B, iaitu dia gerak ke arah A, apa yang akan jadi adalah spring ini, sebab dia adalah spring, dia akan tolak balik blok kamu. So bila dia tolak balik, dia akan pergi ke point C pula. Okay, so benda ni akan berulang lah sebab awal-awal awak dah exert force, push it to point A. After that, the force of the spring is pushing it back to point B dekat sini. Lepas tu awak tarik dia pergi ke C pula, lepas tu awak release dia. Lepas tu dia kata, after that the process of moving from A to C ini berlaku 40 seconds in 20 oscillation. So maksudnya to complete this 20 oscillation, it takes 40 seconds. So berdasarkan informasi ini, this information gives you your period sebenarnya. Okay, sebab one period adalah time taken for one complete oscillation. Sekarang kamu ada 20 complete oscillation and you took 40 second. So 40 saat masa yang awak ambil bahagi dengan berapa oscillation kamu buat will give you the period for one complete oscillation itu. Alright, kalau kamu tengok, yes, soalan pertama pun dia suruh cari period. Kita dah cari. Next, frequency 1 over period. So kamu akan dapat 0.5 Hz.
Next dia minta amplitude of the vibrating dekat sini. Okay, amplitude of the vibrating adalah, amplitude adalah daripada equilibrium dia pergi ke maximum on either side, kanan dan juga kiri. So sekarang kamu punya point of equilibrium dekat sini adalah titik B kamu. Ini adalah X sama dengan kosong. This is where your X is equals to 0. Okay, in the question given that the distance A to C adalah 40 cm. Distance A to C adalah 40 cm. And then dia kata awak gerak ke A dan B, ini adalah a periodic motion. So berapa banyak awak gerak ke A, jarak antara A dengan B akan sama dengan B dengan C. It's always equal. Okay, it's always equal. So if A to C adalah 40, maka A to B, B to C adalah 20 each. Which is your amplitude sebenarnya lah. So sebab awak hanya boleh tarik dia sampai ke maksimum, awak release, dia akan oscillate. Proses oscillation itu akan berlaku dekat sini. So amplitude kamu adalah 20 cm iaitu 40 divided by 2. And then dia minta spring constant. Spring constant adalah K dekat sini. Okay, macam mana nak cari K? Apa kaitan dengan whatever information you have in the question? How do you find your K here? Anyone? K equal to M omega square. K is equals to M omega. Ya betul. Sorry, M omega square. Yes. Mass ada dalam soalan 3 kg. Omega boleh cari sebab kita tahu period, kita tahu frequency. Omega is equals to 2 pi over T ataupun 2 pi F. So use either one of the information to get your K here. Okay, we good? Yes, Miss. Yes, miss. Okay, next kita tengok soalan. Sembilan dulu. Okay, the length of the simple pendulum is 65 cm. It is at 6 angle to the vertical. So sekarang ini panjang dia. And then this is your pendulum, 65 cm. Dia kata release at 6 degree from vertical. So apa yang jadi adalah ini vertical. This is vertical. Okay, awak tak release dia dekat vertical, awak release dia 6 degree daripada vertical. So what happened is basically your pendulum has been brought up here. Awak tarik dia, dia mempunyai 6 degree daripada vertical itu. Okay, this is your 65 cm. Dia minta period of the oscillation. Period untuk simple pendulum 2 pi sert L over G. Okay, length ada, G adalah constant 9.81. Okay, tekan calculator, dapatlah jawapan. And then next, the pendulum bob speed and acceleration when it passes through the lowest point of the swing. So dia suruh cari V dan juga A. Syaratnya adalah bila dia berada pada lowest point of the swing. Apa maksud lowest point of the swing? Dekat mana ni lowest point of the swing? Zero degree. Okay, ini swing kamu. Ini swing, ini objek kamu tengah swing. Okay. Lowest point dia maksudnya tempat yang paling bawah. Okay, ini awak tarik dia sampai 6 degree maksudnya ini paling maksimum dia boleh pergi. Maksudnya whenever we say we have pulled an object to a certain point and you release that for the oscillation, kita akan assume dalam syllabus kita stick tu itulah paling maksimum dia boleh go. So maksudnya ini maksimum kamu, X kamu adalah ini maksimum. And then you release, bila dia release dia akan sampai ke sini, ini adalah tempat dia equilibrium, X equals to 0. And then dia akan naik balik. So as you can see your object is swinging, dia tengah swing, dia berada dekat atas sikit. Kalau kamu tengok dia tak sama level
Kedudukan dia tak sama. Okay, dia berada dekat sini, dia go down, lepas tu dia naik balik atas. Lepas tu dia turun, dia naik balik atas. So paling rendah dia boleh pergi adalah bila dia berada dekat sini. When it is exactly here, which is your x is equals to 0. Basically your equilibrium point. Bila x sama dengan kosong. Itu adalah lowest point kamu. Okay, so dia suruh cari v when your x is equals to 0. Dia suruh cari a when your x is equals to 0. Macam saya cakap, kita ada dua equation for each. V ada dua, A pun ada dua. Kita guna equation yang ada X dalam dia. Sebab X is given. V plus minus omega square root A square minus X square. Masukkan X square kosong. A. Okay, A. Macam mana nak cari A? Tak ada dalam soalan. Macam mana nak cari A? Ada cara. How do you find? A amplitude saya A amplitude dekat sini. Awak ada pendulum kamu. Ini lowest point dia. Ini ada bila X sama dengan kosong. Ini adalah bila dia berada dekat sini. X at maximum. Okay, kita nak tahu dia pergi sini, apalah ketinggian dia. So you know the angle here theta. You know this length. Ini 65 cm. Awak tahu panjang ini. Awak tahu theta ini 65. Okay. Apa yang awak boleh buat dekat ni adalah awak guna kaedah trigonometri kamu untuk cari panjang sini. Okay, kenapa nak cari panjang sini? Panjang ini, yang red color one. You find the red color one. You know this length, you know 65, you know the theta. You find the red color length. Okay, lepas awak cari red color length, apa yang awak boleh buat adalah this whole thing. Oh, awak boleh cari ini terus juga. Ya. Awak cari ini terus. Awak tak perlu cari ini pun. Cari yang ni terus. Cari length color purple ni. Awak akan dapat dia punya displacement. Awak akan dapat displacement dia bergerak daripada titik O ke titik A ni. From O to A. Ini adalah displacement dia. Berapa banyak dia bergerak daripada kosong ke A tu kan? Yes. Adalah yang ini. This one. So, ini theta opposite adjacent hypotenuse. So you know theta and hypotenuse. You want to find the opposite. So guna sin 6 sama dengan opposite over hypotenuse kamu 65. So dapatkan panjang yang ini. Dapat panjang yang ini 65 cm sin 6 awak akan dapat 18.16. 18.16 cm. Okay, itu adalah kamu punya jarak dia bergerak lah for this 6 degree. Dah dapat amplitude. Cari omega pula. Omega cari guna period yang kamu ada dekat soalan A. Maka dapatlah V kamu. And then the same thing for A. A adalah negative omega square X. X dia kata kosong. Bila X kosong, automatically omega kamu pun, omega pula, acceleration kamu pun kosong. Jelas ke? Oh, jelas Miss. Pak cari amplitude kamu okey tak? Basically ini amplitude kamu. Ini adalah amplitude kamu. Jarak yang dia bergerak ke kanan. Itu, ini amplitude kamu. Okay, kita akan tengok last question here. An object of mass
kg is attached to a spring with a force constant. So kita ada mass dan juga K. It oscillates on a horizontal frictionless surface with an amplitude of 2 meter. Okay, so ada amplitude, ada K dan juga ada mass. A 6 kg object is dropped vertically on top of 4 kg object. As it passes through its equilibrium point, the two objects stick together. Alright. So cara paling senang adalah kamu imagine dulu soalan ni. And then dia kata determine the change in the amplitude of the oscillating system as a result of the collision and the change in the period of motion, the new total energy dekat sini. Okay, apa yang akan jadi dekat sini adalah you have first object 4 kg attached to a spring with a force constant blah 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 oscillating on a horizontal frictionless surface. Maksudnya ini surface kamu horizontal. Dia kata dia tengah oscillate on horizontal, maksudnya dia tengah bergerak kiri kanan sajalah. Dia tengah bergerak kiri kanan. Pergerakan dia adalah to the right, to the left. Ini adalah positive A, ini adalah negative A, ini adalah equilibrium point. X is equals to 0. Okay, sebab dia kata it is on a horizontal, oscillating on horizontal frictionless surface. Okay, lepas tu dia kata 6 kg object drop vertically. Maksudnya 6 kg ni jatuh daripada atas. Okay, 6 kg ini pun jatuh. Bila 6 kg jatuh, dia jatuh exactly when your object A ni, objek pertama kamu iaitu 4 kg ini berada dekat equilibrium. Maksudnya bila dia tengah bergerak ke kanan, ke kiri, waktu dia sampai ke tengah-tengah sini, dia dah sampai tengah-tengah, you drop this second object. Okay, selepas kamu drop this second object, what is going to happen here is the two object here the two object here akan stick lah kan. Ini bentuk baru dia. Ini object A, object B. 6 kg and 4 kg. Alright, ini equilibrium. Dia jatuh waktu dekat equilibrium. Okay, so lepas tu mungkin dia akan bergerak ke kanan dan ke kiri. Masih still going to oscillate, but maybe the amplitude decrease sebab objek kita dah bertambah berat sekarang. Okay, so the question is the change in the amplitude of the oscillating system as a result of the collision. So dia minta apa perubahan dalam amplitude kita. Maksudnya bila objek kamu tu drop, kita akan ada perubahan dalam amplitude dekat sini. Okay, kita nak cari apalah perubahan dalam amplitude itu. Okay, so it is no longer 2 meter yang dia cakap. Maksudnya dia tak bergerak pergi ke 2 meter. So before that, kita guna dulu perkataan collision. Dia guna perkataan collision. So ini adalah the key words for us to start this question. So bila dia cakap collision dekat sini, what is going to happen adalah kita ada 2 objek yang tengah collide. Okay, so kita akan ada conservation of momentum. Bila objek collide, kita akan ada conservation of momentum. P initial sama dengan P final. Okay, initially objek pertama kamu iaitu yang 4 kg ini tengah forward and backward to an amplitude of 2 cm. 2 meter. So kita akan ada M1 iaitu M from object 4 kg U4. Campur dengan second objek kamu 6 kg U6. Samakan dengan M4 plus M6 sebab dia dah stick together, dia akan ada satu final velocity dekat sini. Okay, dia akan ada final velocity dekat sini. So kalau kamu tengok, you do not know with what speed your object pertama iaitu objek 4 kg ini tengah bergerak ke kanan dan ke kiri. Kita assume bila dia dah sampai dekat equilibrium ini, bila dia sampai dekat equilibrium ini kita tahu velocity dia kosong. Kita guna pemahaman kita. So dia akan ada maximum velocity bila dia berada dekat hujung sini. So kita akan guna yang paling maksimum dekat sini sebab bila dia ada velocity baru dia boleh ulang alik. Okay, so V maximum occur at omega A here. So you're going to substitute omega A. Macam mana nak cari omega dekat sini? Alright, as you can see, you know the mass and you know the spring constant. Okay, K tadi sama dengan M omega square. So omega kamu rearrange this equation adalah K over M square root.
Ini adalah omega kamu. So saya akan substitute K over M because I do not have the value of omega. And then A saya adalah paling maksimum 2. I get my V dekat sini. So tekan kalkulator, awak akan dapat V kamu sebanyak 10 ms negatif 1. So this is the speed at what my object 4 kg is oscillating. Alright. So saya pun akan masuk 4 kg darat dengan 10 meter per second. And then your object 6 kg, initially it was not moving along X component. Dia datang daripada atas. Okay. Selepas collision mereka akan terus bergerak along X axis juga. So kita fokus X axis sahaja dekat sini. So ini adalah along X axis because initially your object 1 tengah gerak kiri kanan. Objek 2 datang daripada atas Y component. After collision they move forward and backward juga, kiri kanan. So we only focus on the X axis sajalah because we want to know the final velocity along X axis. So initially dia punya velocity kosong. Okay, and then kita samakan dengan 4 kg campur 6 kg final velocity. Tekan-tekan calculator, you can get your final velocity such as 4 meter per second. Okay, apa kaitan velocity ini dengan apa yang kita nak cari? Kita nak cari amplitude, betul tak? Okay, kita nak cari amplitude. Since the velocity that we have found here adalah maximum velocity, untuk dia finally to oscillate, we are also talking about maximum velocity. Kita tengah cakap pasal maximum velocity dekat sini. This is all our maximum velocity. K maximum is equals to half m. Kalau kamu tengok equation of K adalah K is equals to half m omega square A square minus X square sebenarnya. Ini adalah equation of K dulu. Okay. Ini adalah equation of K dulu. Alright. However, K maximum akan berlaku. Awak try to recall the graph of graph kita ada. Nilai K maximum, ini nilai K maximum kamu akan berlaku bila X kamu kosong. K maximum occur when displacement is equals to 0. So K maximum, displacement kena kosong. So graph memainkan peranan yang penting untuk benda ni. So K max adalah 1/2 m omega square A square sahaja because K max only occur at X is equals to 0. Okay. Apa yang kita ada adalah linear velocity at maximum. So ini K max yang basic. Sama dengan half mv square. So you're going to compare these two sebab dua-dua ni adalah K maximum juga. 1/2 m omega square A square sama dengan half m v square. Okay. Tekan calculator. Awak masukkan semua nilai. Mass kamu dekat sini adalah, ini adalah mass bila? We are talking about which mass dekat sini? Kita tengah cakap pasal mass yang mana? 10 kilo. Sebab velocity yang kita ada dekat sini adalah velocity untuk yang 10 kilo tadi tu kan? Okay. Kita akan guna 10 kilo dekat sini. 10 kilo omega. Awak dah cari dekat soalan atas ni. Ataupun awak boleh simply guna inilah. K over M tadi. You can simply use that. Masukkan dekat dalam sini semua, dapatkan A kamu. Get your A. Okay, A yang kamu dapat ini, belum lagi A yang kita nak. Kita nak change in the amplitude. Ini adalah amplitude baru. Sepatutnya kamu akan dapat 1.26 meter lah. So maksudnya selepas bertambah objek, bila dah ada dua objek dekat sini, dia hanya akan bergerak up to 1.26 to the right and 1.26 to the left sahaja. Kiri dan kanan. Ini je dia mampu pergi. That is why kita cari comparison between K maximum ini dan K maximum ini sebab ada amplitude dekat sini. So once you have got your once you have got your amplitude, soalan tak nak amplitude baru, soalan nak change in the amplitude, perubahan dalam amplitude kamu. So initially your amplitude was delta A kamu adalah A final tolak initial, tapi sebab kita tak nak ada any negative value dekat sini sebab final kita lagi besar, initial kita lagi besar 2 meter. So awak ambil initial tolak dengan
A final iaitu 2 meter tolak dengan yang baru selepas tambah berat kamu akan dapat 0.74 meter. So the amplitude change by 0.74 meter. Okay. So next. Ini memang akan ambil masa, saya tak kata tidak. So nanti saya akan upload video, awak cuba tengok, fahamkan balik soalan ni and then you do the question. Okay, tak ada masalah, you can take your own sweet time to understand this question. Sebab ini memang soalan hot sebab dia gabung dengan soalan 3, soalan chapter 3 lagi tu. Okay, next dia kata change in the period of the motion. Change in the period, maksudnya dia nak delta T pula dekat sini. So untuk cari delta T, kita kena cari T yang awal dan juga T yang baru. T yang awal, ini adalah case spring, betul tak? Period untuk spring, ini equation dia, 2 pi m over k. So you find for all dulu. All dekat sini adalah for waktu asal 4 kg sahaja yang tengah oscillate sebab ini adalah equation untuk spring. Initially, your object 4 kg is the only one attached to the spring. Yang 6 kg tak ada attached to the spring sebab dia jatuh daripada langit. Dia jatuh daripada atas. Only 4 kg object is attached to the spring. Okay. So, kamu akan ada T sama dengan 2 pi. Ini all kamu Third mass kamu adalah 4 kg sahaja awal-awal. Lepas tu spring constant kamu adalah 100 given in the question. So, you find your T all. And then T new pula. T new adalah untuk gabungan dua-dua mass kamu. Now, what happened is that spring is attached to 4 kg object where you have another kg on top of that 4 kg. So, this spring now, spring yang tadi kita cakap ni, tengah support dua-dua objek ini untuk oscillate. Okay, tengah support dua-dua objek ini untuk oscillate. Walaupun dia hanya melekat pada 4 kg, tapi sebab 6 kg berada di atas 4 kg, mereka akan bergerak bersama. Berat dua-dua objek ini akan affect that motion. So, untuk new jadi 10 kg. So, T new akan sama dengan 2 pi. Third mass kita berubah dekat sini 10 kg. Spring constant kita masih sama because you did not change the spring. Kita tak tukar spring. Masih spring yang sama. Bahagi dengan 100 masih. Okay, dapat and then carilah delta T. Okay, cari delta T. Kita tak nak nilai negatif, kita nak yang positif. So you simply take the bigger value minus the smaller value to get your delta T lah. Okay. And then finally dia minta the total, new total energy of the oscillating system. New total energy dekat sini adalah kita akan ada energy yang baru akan sama dengan half ataupun K maximum. Cara senang adalah kita compare energy is equals to K yang paling maksimum dekat sini. Okay, K maximum dekat sini. Awak samakan dengan K maximum. Awak pun buat half mv squared. Ini paling senang lah. Awak boleh masukkan dalam velocity dia yang baru. Awak boleh dapatkan jawapan ataupun tak ada masalah. Awak boleh guna equation dalam chapter ini. Equation dalam chapter ini dekat sini. You have energy is equals to half m omega square A square. Boleh guna ini juga untuk cari sebab dia minta new total energy. Kita nak new total energy. So dia kena mass yang baru, amplitude yang baru juga dekat sini. Are we good?